Pendingnya. Lagi kot. Allahu Akbar. Sepatah demi sepatah. Setitik demi setitik air mata. Dia bukan sedih. Dia bukan sedih. Tahu tahu dia macam apa? Dia sebab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami raksasa manja. Okay. So okay, inilah guest kita hari ini yang lebih dikenali dengan nama Detektif Lim. Farid Amirul Hisham Wu bin Abdullah. Muhammad tu. Tak ada Muhammad. Tak ada. Farid Amirul Hisham saja. Apa khabar bang? Sihat, oh, baik. Alhamdulillah. Terima kasih bang Dan terima kasih pada awak berdua yang anda menjemput saya ke apa rezeki jodoh. Jodoh Mekamoto lah. Jodoh Mekamoto. Kita jumpa itu dekat Premier Mekamoto. Mekamoto, betul. So, bayang, kita pun cakap, kita tak tahu pasal abang ni kan. Detektif Lim ni kan. Menarik juga kan kita nak bercerita sembang pasal hidup abang, kerja abang kan. Saya sebenarnya terkesima, terharulah kerana anda menjemput saya. Siapalah saya ni kan. Bukanlah artis yang top pun, tapi alhamdulillah abang ada orang menarik dan tertarik dengan nak interview saya. Sebab abang ada watak ikonik lah. Detektif Lim tu satu watak yang ikonik lah kan, dekat dalam siri Gerahas. Dalam dan dalam Malaysia lah orang sebut Detektif Lim. Pasal Detektif Lim Gerahas pun rasa beribu-ribu episod kan. Ya, dah beribu-ribu episod. Lebih daripada 2,000 episod yang dekat 3,000. Ui, dekat 3,000. Itu bukan drama yang biasa-biasa tu. Betul. Daripada tahun 99 97 kami buat syuting akhir tahun 97 ke udara pada 1998. Ke udara 98. Berapa tahun tu? 97, 98 sampai ke sekarang. Tapi sebelum lebih tu 20 lebih tahun lah. Ya, dekat-dekat. Tapi sebelum tu Detektif Lim dikenali sebagai Sarjan Lim dengan roda-roda peteraya, betul? Salah info tu? Bukan. Bermula dengan Gerak Khas dulu. Saya constable je sebenarnya. Oh, okey. Dipanggil detektif lah. Detektif Lim. Lepas tu, selepas Gerak Khas berhenti sekejap, maka saya masuk ke roda-roda lah. Masih maintain lagi watak Detektif Lim. Tapi diserapkan ke dalam unit trafik lah. Memang watak yang sama lah ikut. Ya, watak yang sama. Universe yang sama. Sebab masa tu kerana RTM berhentikan sementara kerana ada menteri menteri penyiaran yang tidak approve atau tidak suka siri itu ke udara sebab terlalu lama. Terlalu lama. Dan selepas selepas tu dah tukar pula menteri penerangan, sambung balik. Suka pula. Jap roda-roda impian tu. Roda apa kota raya tu. Roda-roda kota raya. Sama production yang lain. Sama production, scope production juga. Okey. Watak yang sama tapi dalam keadaan yang berbeza, unit yang berbeza dan kerja yang berbeza. Satu trafik, yang satu tu jenayah. Dia punya pangkat dia? Ya, pangkat dia masa tu, maksud saya masuk, saya jadi sarjan. Betul. Dan naik pangkat dah. Sarjan. Dan naik pangkat dah masa tu. Naik pangkat. Okey, sebelum kita terus ke soalan-soalan lain, saya tertanya-tanyalah masa mula-mula saya nampak abang dalam Gerak Khas dalam. Saya memang ingat abang Cina lah. Kan? Lepas tu tiba-tiba saya tengok nama Farid Amirul. Farid Amirul. Farid Amirul Hisham. Hisham. So saya tanya, abang ni Melayu ke Cina? Kalau ikutkan darah aliran daripada sebelah bapa, Cina lah. Sebab bapa saya memang orang Cina dari berasal daripada Kedah, Kulim. Lahir kat Padang Serai, besar kat Lunas, Kulim, Padang Serai. Yang baru-baru ni baru menang apa ni pilihan raya. Kedah kan? Kedah. Itu sebelah ayah saya. Kalau kita ikutkan sebelah ayah, memang darah tu darah Cina lah. Mak saya pula sebenarnya orang Sarawak, Melayu Sarawak. Jadi belah atuk, belah mak saya tu memang orang Islam. Tapi mak saya ikut cara dan resmi agama bapa saya lah.
Jadi saya sendiri kena cari balik Islam. Islam tu sendiri. Abang tadi cari? Ya, cari balik Islam. Dalam perkataan Inggerisnya, revert balik tu Islam. Revert. Bukan convert. Bukan convert. Revert balik. Kembali fitrah, betul. Itu ayat dia. Saya nak, orang kata official kan, nak resmi kan, saya kena pergi jabatan pendaftaran. Jadi masa tu dalam 1991. Jadi apabila awak tukar nama, bukan Islam ke Islam, wajib ada Abdullah. Betul. Oh, wajib ada Abdullah. Tapi sekarang tak perlu dah. Sebenarnya kalau ikut hukum syarak tak perlu. Tak ada. Boleh je, macam contohnya Ustaz Anwan Seng, agama Islam, tetap pakai nama Cina. Tapi masa tu untuk pendaftaran perlu ada Abdullah. So saya Farid Amirul Hisham Wu bin Abdullah. Saya sengaja kekalkan nama Wu tu, Seng tu, atau surname bapa saya tu, untuk peringatkan jalur susu galuh saya lah. Susu galuh. Sebab bagi saya, walaupun kita menganut satu agama, Islam, Islam tu agama. Bangsa tu tetap Cina. Itu tak boleh ubah. Betul. Bangsa tak boleh ubah. Salah satunya. Jadi macam mana Nik Aziz, Tuan Guru almarhum, Tuan Guru Nik Aziz kata, Cina ke Melayu ke apa semua, kita tak minta benda tu. Benda tu fitrah daripada Allah, kurnia daripada Allah. Kita dilahirkan Cina, alhamdulillah. Kita lahir Melayu, alhamdulillah. Itu kurnia, fitrah daripada Tuhan. And betul. Yang perlu, yang Tuhan tengok dalam kita, bukanlah bangsa, bukanlah kekayaan kita, tapi takwa kita itu sahaja. Kepada dia. Ya. Islam bukan untuk orang Melayu. Betul. Bukan untuk orang Arab saja. Betul. Betul. Jadi di situlah. Saya tahu ramai yang tanya-tanya, adakah saya ni mualaf, adakah asal saya ni Melayu. Tapi ramai kata, eh, awak ni Melayu lah, awak masuk Melayu kan? Tak. Masuk Melayu. Itu perkataan yang selalu digunakan zaman saya, zaman masuk dulu. Melayu. Betul lah bang, betul. Kalau masuk Islam, kalau daripada kaum Cina kan, dia panggil masuk Melayu. Masuk Melayu. Dulu lah. Term dulu. Tapi kalau sebenar-benarnya, naratif masuk Melayu tu tak tepat sebenarnya. Kita menganut agama Islam. Kita terima Islam. Bangsa tetap Cina. Betul. Kod macam mana pun tukarlah nama tu jadi Irfan Kamil apa semua, tetap Cina. Betul. Darah tu tak boleh ni, tak boleh ditukar. So macam mana abang discover sendiri Islam tu? Saya dengar arwah atuk saya kata, kalau awak nak tahu, nak cari agama ni, awak kena keluar daripada rumah ni. Maksudnya bukan berpisah, tapi keluar daripada sini untuk cari. Itulah startnya ataupun bermulanya saya mencari Islam. So masa tu tadi saya kata, saya bersekolah di sekolah yang berasaskan Kristian, berteraskan Kristian, missionary school. So saya bercampur dengan banyak kawan-kawan yang berbangsa Kadazan, menurut yang semuanya beragama Kristian. So benda ni terjadi masa tingkatan 4. Lepas tu setahun pergi ke tingkatan 5, benda ni macam diatur oleh Allah Ta'ala. Ada, masa tu di Sabah lah, ada satu pelajaran baru diperkenalkan, iaitu pengetahuan agama Islam. Saya mulalah dengar perkataan macam ukhuwah, muzakarah, dakwah. Baru ada masa tu, pada 1980 lebih sana. Oh, 80 lebih. Bila dengar, ini tak ada dalam kamus ni perkataan apa kan. Abang first time dengar Islam masa tu? First time Islam dah tahu. Dah tahulah. Tapi ada subjek tu. Dakwah ada subjek itu dan perkataan dakwah. Perkataan tu. Okay. Uzlah, muzakarah, benda ni tak ada dalam apa ni orang kata Webster's Dictionary. So, berpersona lah. So, saya bertanyalah dengan orang-orang Islam di situ, kawan saya yang beragama Islam, minority. Dalam satu kelas tu kalau kata ada 30 orang, mungkin 5 orang je agama Islam. Oh. Saya bertanya dengan dia oranglah. Saya cut to the chase, saya nak tanya, sebab saya dah sebelum ni beragama Buddha, beragama Kristian, kedua-duanya saya tak dapat mencari Tuhan. Tak dapat kehadiran Tuhan dalam agama tu. Jadi saya tanya dengan diorang, straight to the point, dia kata, saya nak tanya, awak orang Islam kan? Awak pernah rasa tak dalam agama awak, dalam awak menjalani hidup dalam agama awak, awak rasa Tuhan tu hadir dan dekat dengan awak? Ada? Dia kata. Masa bila? Masa kami tengah sembahyang. Dalam keadaan macam mana tu? Dalam keadaan kami khusyuk sembahyang, kami rasa Tuhan tu dekat dengan kita. Dia sebut perkataan Allah. Allah tu apa? Allah tu Tuhan kami. Dekat. Oh iya ke? Macam mana tu eh? Kau mana tahu? Kau kafir, dia kata. Saya kena balik. Tapi masa tu saya tak rasa. Saya pun tak faham apa tu kafir. Macam mana nak tahu? Jadi saya
tanyalah. Tanya kawan ni, kau tak boleh, kau kafir. Agama kau, agama kau, agama aku, agama aku. Macam tu je saya kena. Semua lah yang disabar masa tu. Sebab dia orang tak open. Dia orang pun tak tahu lagi dia kan. Dia nasib baik ada seorang guru, dia nampak kecenderungan saya ni, guru sains saya, nama dia Leham Maksum, sekarang masih ada dekat Johor. Dia lepaskan saya sebuah buku bertajuk Samudra Al-Fatihah. Samudra Al-Fatihah. Oleh Ustaz B. Arifin. Ustaz tu pun dah meninggal lama. Dia buku Indonesia. Samudra Al-Fatihah untuk saya baca. Dia kata kalau nak interested ni, awak baca ni. Saya bukalah baca Samudra Al-Fatihah. You bayangkanlah seorang yang tak tahu apa-apa, fardu ain tak kenal lagi, terus dibagi Samudra Al-Fatihah. Samudra Al-Fatihah ni peringkat tinggi tau. Advance lah. Nak kaji Al-Fatihah harus setahun tak habis. Saya baca Samudra Al-Fatihah jadi bengong lah. Jadi bengong kan? Jadi bengong, tak faham. Benda ni. Tak faham bahasa Arab pun tak tahu apa sama Nahu, Sorah apa tu. Bagi baca benda memang bengong. Tak boleh fikir, pening. Jadi ni macam ni kan. Tapi takkan nak cakap dengan guru macam tu kan. Dia dah bagi kan. Apa aku nak buat ni? Tanya kawan tak bagi tahu. Okey, saya dapat satu idea. So, bila mak saya bagi saya pocket money, saya kumpulkan, saya simpan. Idea ni saya macam ni. Kalau saya nak rasa macam mana yang dia rasa, dakwaan dia kata Tuhan hadir, saya mesti buat apa yang dia buat. Iaitu bersembahyang cara Islam, dan dalam sembahyang tu rasa Tuhan tu dekat ke tidak. Okay. Dapat idea, saya kumpul pocket money yang mak saya bagi tu. Bulan ni cukup, saya beli sokok. Beli sokok dulu. Daripada atas ke bawah lah. Kumpul 2 bulan dapat, beli baju Melayu. Simpan dulu lah. Kumpul, beli samping. Simpan. Last sekali beli capal. Tu pakaian, kostum lengkap. Simpan. Berapa lama ambil masa bang untuk complete tu? Tam tum dalam setengah bulan lah. Setengah bulan? So, tahun 1970-an dia bagi kita pocket money pun 50 sen je. 20 sen tabung, 30 sen belanja. Dulu sama minum 1 sen masih ada harga lagi. Yalah, sekarang tak ada lah. Naik pergi tingkatan 4, saya rasa dia bagi saya RM1. RM1 50 sen. Ni lah, simpan okay, kumpul. Adalah kerja-kerja sikit apa semua kat luar, tambah duit, beli lah. Dulu murah je, bela-bela ringgit je ni baju ni. Macam sekarang. Tu last kali saya pergi ke kedai buku Islam, beli panduan gambar rajah. Semayang. Mula-mula praktis momen dulu. Praktis apa ni, rukuk, iktidal, takbiratul ihram. Ni macam ni okey. Lepas tu baru pergi ke bacaan. Ada Rumi kan, ikut Rumi ni, baca. Dalam 2 minggu dah hafal dah ni, curi masuk masjid. Saya nak eksperimen, saya kata saya nak semayang cara Islam di rumah semayang Islam. Lepas tu abang dah hafal tak bacaan solat semua? Dah hafal. Dah hafal lah. 2 minggu? Dulu. Okay. Azam. Azam kita, istiqamah kita, niat nak cari Tuhan. Jadi pergi ke tandas, patutnya tak boleh. Tapi mana kita semua Azam. Makan ingat, tidur ingat, baca buku ingat, ada ni. Hafal. 2 minggu. Asyad. Pada 2 minggu, satu Jumaat tu, curi masuk masjid. Hari Jumaat, masa orang Islam tengah semayang, curi masuk masjid lah. Tak tahu waktu. Bukan tahu waktu apa semua. Solat main belasah lah. Solat Jumaat lah? Solat Jumaat. Saya tak tahu waktu. Main belasah je. Masuk nak eksperimen tu. Gairah. Samping tak macam piramid. Tak piramid. Tak tahu. Ikat dia main tu. Ambil wuduk. Kadang-kadang, zap. Toles salam. Nothing. Hati dah mula sakit dah. Ini tipu ni. Macam ke yang dua sudah ni. Keluar perkataan dalam hati tu. Bullshit lah. Agaknya ni cerita kartun sikit lah. Agaknya pada masa tu Allah Ta'ala kata, oh, kau dah lah datang yang tak bersih, dengan tak merapu-rapunya kau curi masuk rumah aku. Lepas tu kau sembahyang, kau bersenda-senda kan. Lepas tu kau cakap bullshit. Kau nak sangat rasa kan, ambil kau. Tak, saya angkat kaki nak pulang. Masuk waktu semayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terkedu. Masa tu berasa ke? Rasa. Dia punya rasa macam orang nak hantar mesej ke kau tapi tak sampai dah. Loading, bending ke? Lagi ke?
Allahu Akbar, sepatah demi sepatah, setitik demi setitik air mata. Dia bukan sedih. Dia bukan sedih. Tahu tahu dia macam apa? Dia sebab tak, tak tahu macam aku kata, eh apa pasal ni? Perasaan apa ni? Tak tahu perasaan apa kan? Luar daripada karang manjat ada satu pokok ara lah, duduk ni. Bengong tu. Eh aku tak pernah rasa macam ni. Orang semua naik lah. Dia ingat aku batal lah. Naik lah semua semayang. Aku duduk macam orang bodoh. Tak pernah rasa macam ni. Di situlah titik mulanya saya mencari Islam. Mula-mulanya tu abang solat sendiri je. Ingatkan sekali masukkan jemaah. Okey okey apa tu? Boleh kata saya jadi takut tu. Tak jadi semayang, lari balik rumah tu. Oh lari tu, wah. Telefon atuk tok gini. Apa apa? Dia macam ni. Kau curi masjid. Itulah kau. Kau ingat benda ni main-main. Tuhan ni ada tau. Kau tak boleh buat main-main. Ni. Kau kena bersihkan diri kau. Kau makan babi lah masa tu. Kau tak bersih kan 40 hari kau balik suka-suka hati. Bapak kau punya masjid kau masuk. Macam tu lah. Jadi balik pada tu, saya tuk. Saya tak pernah rasa macam tu. Itulah kau. Kau main suka hati mak bapak kau, dia curi masjid. Kau kena lah. Kau rasa apa? Rasa begini. Kau cari lagi. Itu dah orang dah buka hijab kau sikit, dia dah kata. Siapa orang buka hijab tu? Allah lah. Hijab tu apa? Tak tahu apa benda. So saya punya kronologi nak pergi dapatkan Islam ni, bukan saya terus pergi Perkin. So tak ada orang, tak ada orang dekat Sabah. So saya memulakan misi saya untuk mencari Islam tu dengan bertanya diri pada diri saya. Sebab saya tak yakin lagi betul ke Islam ni. Dalam Islam ni yang cakapnya hantamnya mungkin apa orang kata iblis pun ya. So saya buat perbandingan apa orang kata agama dulu sebelum saya orang kata apa orang kata percaya, bukan ucap dua kali masyhadah. So saya ambil dan baca buku-buku pujangga dan ahli-ahli sufi dulu sebenarnya. Satu cara yang saya tak suruh orang buat, sebab kita kalau baca tanpa pengetahuan tu akan menjadi lain. Faham. Tapi bagi saya tak tahu Allah Ta'ala sampai hari ini dia bagi saya special, dia guide saya tu. Bila saya baca buku Masnawi oleh Jalaluddin Rumi, orang kata apa ni, Ibnu Arabi punya apa ni buku Al-Kanun Fil Tib itu perubatan. Lepas tu apa ni buku sufi yang Imam Ghazali tu apa yang Ya Ulumuddin, saya baca dalam Inggeris lah. Hafiz, penyair sufi, Rabi'atul Adawiyah, semua kisah dia orang, apa yang karya dia orang semua, sampai Omar Khayyam semua, saya banding-banding sampailah dalam sini. Oh tak ada. Ya ke betul ke ni? Dah confident. Baru saya ucap Allah kepada Syahadah. Masa abang ucap tu dah umur berapa dah tu? 26 Jun 1991. Di Abim dekat Jalan Ricci Empang. Belasan lagi lah? Tak, 20 lebih lah, dekat sini lah. Dekat sini dah? Masa tu sebelum kahwin ke? Lama mencari je. Sebelum kahwin ni mah? Sebelum kahwin. Saya membanding gini, tanya orang ni. Dan yang menjadi saksi saya adalah bapak kepada Wardina Safiyah. Ustaz Fadullah Wilmot. Saya tak tahu dia masih hidup. Orang Australia. Fadullah Wilmot. Bapak kepada Wardina Safiyah. Masa abang melafazkan syahadah tu, apa abang rasa? Ada rasa apa-apa ke? Ini lah mendengar kata Allah Ta'ala tu, bila dia nak bagi tu, dia uji lagi tau. Dia kata hari yang saya nak pergi lafaz tu, saya tak pergi ke Perkin. Saya pergi ke Abim. Saya tak tahu kenapa saya boleh pergi ke Abim pun saya tak tahu. Sebenarnya kalau lafaz tu jadi mu'alaf, kena pergi ke Perkin dalam itu. Tapi saya masuk ke satu persatuan ni, Abim ni, pasal saya bercampur dengan orang-orang mu'alaf. Dia kata come to our sisters brothers outreach ke Abim. Abim tu semua mu'alaf berkumpul di situ lah, tapi kebanyakannya orang international. Jadi saya pergi ke situ. Dia kata besok kalau awak datang, awak kena ada saksi. Saksi kami boleh adakan, tapi seorang saksi daripada awak, daripada pihak awak. Maknanya abang angkat ke, mak angkat ke, macam tu lah. Saya ada satu mak angkat dah arwah dekat Sentul. Dia ni orang Melaka. Dia ni biasa je tengah kat flight kan. Saya bagi tahu lah mak angkat dia. Dia baik sangat-sangat dengan saya. Dia pun banyak nak angkat orang-orang. So saya kata, mak besok saya ada hajat ni, nak jadi suruh mak jadi saya punya wakil untuk ni, saksi ni. Alhamdulillah, dia kata. Tapi awak duduk PJ. Dulu saya duduk PJ jauh. Dia kata,
tak payah duduk PJ lah, datang duduk dalam flat lah rumah mak ni. Hmm. Sebab kalau pergi nanti senang kita pergi. Hmm. Tapi berpadat-padat lah sikit sebab dia ada dalam 14 ke 12 orang anak macam tu. Ramai. Jadi saya pun tak kisahlah, kita bawa punya baju lah. Jadi bapa angkat saya ni orang yang soft spoken, dia tak tahu. Dia pencen kereta api. Dia macam tapi hari saya nak pergi rumah dia tu, dia mengamuk. Bodoh lah. Apa salah kamu ni nak datang menyusahkan orang. Nak pergi masuk Islam sendiri lah. Menyusahkan orang. Tiba-tiba macam tu, saya kata, sebelum benda tu yang okay ya. Sebelum tu okey. Saya datang makan apa semua. Dia dalam bilik. Mak saya yang layan. Dia jenis orang kata shy macam tu kan. Dia mengamuk. Tiba-tiba benda yang baik dia mengamuk. Saya terasa lah. Dia kata, awak balik. Besok pagi-pagi awak tunggu kat bawah saya turun. Pendekkan cerita, besok paginya turun. Lepas subuh saya jalan daripada sana, naik bas mini, turun sampai ke sana sampai pukul 9. Mak turun terus pergi abing, selesai balik. Balik tu dia dah cakap pinggang, kena lagi. Aku dah kata tak boleh kau bawa abingnya ke pulau. Kau tak kau faham nak jadi Islam, bodoh tentang Islam. Semua marah tau. Mak kata balik dulu. Saya baliklah. Jadi saya terpati lah. Memanglah bila saya lafazkan dua kalimah syahadah, bila keluar daripada abim tu, saya tengok langit sebiru-birunya, saya tengok hijau sehijau-hijaunya. Perasaan tu rasa macam saya dah kembali, balik ke rumah. Dilahirkan semula. Selama ni saya dah, orang kata, mengamalkan puasa apa semua. Inilah dia punya penentu je, inilah pengakhirannya. Sampai ke sini alhamdulillah. Tapi saya masih kecil hati, kenapa di dalam benda yang baik. Ni ada juga berlaku masalah ni, kena pada mak saya, kena pada adik beradik saya tu semua tu, adik beradik angkat saya. Kena marah semua. Dah tahu banyak anak aku ramai-ramai ada anak dara, datang ni berapa. Bukan anak dara semua, ada juga anak lelaki kan. Saya tak faham kenapa jadi macam tu. Saya tak puas hati. Lepas 2 bulan saya pergi kat rumah tu, saya azam, saya kata saya kena dapat jawapan ni, kenapa jadi macam tu. Lepas 2 bulan saya pergi, saya bagi salam, saya kata mak saya nak cakap dengan bapak. Saya konfront dia, duduk macam ni lah. Kata pak, saya minta maaf kalau saya ni terkasar bahasa atau terlajak cara, tapi saya nak tanya apa yang saya buat salah. Kalau ada saya minta maaf, pada ujung rambut ke ujung kaki, kenapa bapak begitu marah dengan saya. Dia tunduk tau, dia tak nak cakap. Daripada dia cakap, inilah sebenarnya, kau datang kat rumah aku, bini aku, layan kau baik tau. Tapi mak layan semua orang baik, anak-anak kat lain lah. Ya, tapi dia sayang kau lebih, dia masak untuk kau apa semua. Ya, apa masalahnya pak? Yalah, bapak terasa sebab selain daripada bapak, dia layan awak lebih. Jadi saya cemburu. Bapak tu masa tu dah 50 lebih, dekat 60 lah. Mak pun dah boyak besar, anak 14, gigi dah tak ada kan. Kalau saya seorang yang tak fikir, saya akan kata apa, mak bodoh kan. Bini kau macam tu, aku ada selera lagi kak. Kalau tak fikir. Tapi masa saya menerima Islam tu, saya tak fikir kat situ. Saya fikir macam mana tau, indahnya Tuhan nak tunjuk pada saya. Dia tu smart lagi, dia boleh ambil kedua. Tapi dia masih boleh rasa cemburu bila isteri dia layan orang lebih daripada kau. Tengok cinta dan sayang ni. Ya. Allah bagi kau tengok benda yang cantik. True lah sebenarnya. Ya Allah, saya kata itu sayang dia daripada bini dia. Apa nampak yang sebaliknya? Yes. Kalau saya kahwin dengan bini saya, kalau bini saya macam tu, ada lagi ke saya macam boleh rasa lah macam tu lagi kalau kau orang. Tapi dia boleh nak kekalkan perasaan. Dia boleh marah, dia boleh cemburu, dia masih sayang bininya seolah-olah bini dia orang nak ambil. Saya nampak. Itulah yang orang kata, apa yang indah daripada Islam tu? Inilah dia. Bila orang tanya, kenapa kau masuk Islam? Islam tu indah, Islam tu complete, Islam tu cantik, Islam tu beautiful. Apa yang beautiful? Tak boleh nak. Yang ini, inilah dia. Inilah yang Allah tunjukkan bila orang masuk Islam, buka hijab awak, awak tengok benda yang baik. Yang surah dalam Al-Quran kata, sesungguhnya di dalam kerumitan tu ada kesenangan. Di dalam sesuatu keburukan tu, lihatlah keindahannya juga. Buruk. Tapi cuba tengok, ada indah dalam tu tak? Pasti ada. Macam mana cara kita tengok sesuatu. So, sebenarnya Islam mengajar kita untuk lateral thinking. Think out of the box. Tengok yang baik. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Yang selalunya orang kita lupa. Orang kita merintih, kenapa lah aku macam ni? Ya Allah, kenapa aku sedih punya. Tengok, kalau Tuhan tak buat macam tu, kau sedar tak? Betul. Kalau Tuhan tak buat macam tu, kau ada anjakan paradigma tak? Betul. Kalau Tuhan tak buat macam tu, kau ada usaha tak? Betul.
betul. Ah, benda ni dia mesti ada baik dia. Tapi untuk baik tu dia kena buruk dulu. Dia mengajar contoh, tak, dia mengajar kita nak suruh kita prasangka baik pada Allah. Ya. Contoh mudahlah, kalau dia bagi kita lapar. Kalau kita tak ada rasa lapar, mana datang nikmat sedap tu? Sedap makan tu. Betul. Kan? Nah, itulah exactly. Tapi kita ni tak suka yang buruk. Yang buruk itu yang selalu kita kutuk. Tapi sebenarnya untuk pergi ke baik tu, buruk itulah yang akan menyediakan kita. Ayat ini yang Islam, hanya dalam Islam ni ada yang kau boleh jumpa. Islam saya dapat susah. Bila dalam susah tu baru saya dapat indah. Kalau saya senang dapat Islam ni, saya takkan hargailah Islam hari ni. Take for granted. Take for granted lah. Jadi saya bersyukur cara saya mendapat Islam ni lain daripada yang lain. Itu perjalanan saya. Perjalanan bagi orang lain saya tak tahulah. Sebenarnya kalau pada saya lah, kesusahan tu sebenarnya nak menguji betapa kita mengesahkan dia atau tak. Kita nak lari daripada dia ataupun tak. Betul. Masih kita kuat pegang dia ataupun tak. Betul. Sebab saya tengok ramai yang kata, ya Allah Akbar, fi sabilillah, kita gini, kita gitu. Masa PKP, kenapa masjid tak boleh pergi? Bising, kita orang Islam tak bagi sembahyang masjid. Tapi bila sekarang masjid dah boleh pergi, tak ada pula lagi sembahyang. Masalah tu. Masalah tu. Dulu merungut tak boleh solat rapat. Tapi bila dah boleh, jarak juga. Jarak juga. Jarak, masih jarak kan? Kita memang begitulah. Dia nak, memang kaki tak nak macam ni. Kalau terkena sikit, dia ke sini. Jadi sebab benda ni dalam zon selesa, dia tak rasa susah. Bagi saya dapat benda ni susah, saya boleh sekarang dengan hati nurani yang jujur berkata, pisah kepala, pisah apa semua, namun Islam saya takkan berpisah. So saya rasa susah nak dapatkan benda tu. Betul. Saya kena lalui dua agama sebelum saya jumpa benda ni. Yang korang lahir terus. Itu yang ramai take for granted bang. Bila dah lahir-lahir terus Islam, dah rasa terus secure. Terus rasa macam, okay, aku tahu sembahyang sikit-sikit, okay lah. Kan? Itu sebab saya tak nak mencari lah. Saya tak nak bercakap pasal Islam ni. Mendeklarkan mu'alaf saya sebab apa? Apabila kita faham kita mu'alaf, lepas saja kita faham Islam, kita jadi mukallaf. Kita tak nak, sebab saya rasa, saya tak tahulah yang lain, macam kawan-kawan saya mungkin lebih bernasib baik. Tapi kalau kita cuba nak men-share dengan orang yang dah Islam, kita, kau mu'alaf lah, kau jangan nak ajar aku. Aku lahir Islam lah, kau tak payah ajar aku. Saya kena banyak kali benda macam tu. Kita cuma nak share. Yalah. Kan? Tapi abang bukan mu'alaf dah. Mu'alaf tu mula-mula dulu. Ya. Tapi persepsi orang. Kau cina? Abang kau mu'alaf. Sampai bila lah. Okay bang. Kita stop dulu. Kita stop dulu. Tolong cakap hidayah ni datang macam-macam cara. Betul. Macam-macam apa dugaan. Macam-macam cabaran. Betul. Kan? Jadi kita sambung ke part 2. Lepas ni kita cerita seni pula. Yes. Ya, tunggu. Sebab diri saya ni ada satu, bukanlah kata kelemahan, dia ada satu kekurangan. Di mana muka saya muka Cina. Jadi untuk saya dapatkan watak yang baik dalam drama Melayu agak terpaksa.